Assalamualaikum and hi guys and hi hampa semua. Okey. Kali ni kita nak buat video untuk Fiza nak tunjukkan kat hampa macam mana Fiza nak try buat roti bungkus daging berkari. Okey, macam mana Fiza nak buat? Apa dia roti bungkus ni? Okey, Fiza akan bungkuskan roti tu pakai kulit popiah. Sebab Fiza terjumpa ada satu peniaga ni dekat pasar malam, memang dia seorang je jual. Dia bungkus roti john tu. Tengah dia tu dia letak macam saya tak pasti rendang ke apa. Boleh pilih rendang macam daging atau ayam kari. Tapi dia agak macam rendang lah cukup kan. Dia potong tijuan tengah-tengah tu, dia letak tu. So dia balut dengan kulit popiah tu, dia goreng. Memang sedap. Okay, kita tak pernah miss waktu kita belajar dekat UTM Arah. Dia beli dekat pasar malam hari Jumaat kat tepi istana. Okay, hari ni kita nak try buat lah. Tapi kita tak buat rendang, kita letakkan daging, letak serbuk kari yang kita tunjukkan kat dalam video ni macam mana Fiza nak buat. Okay, jom kita tengok macam mana nak buat roti bungkus daging berkari. Okay, jom. Okay, ni bahan-bahan yang kita nak buat roti bungkus daging berempah. Okay, yang ni kita nak buat macam inti dia dulu. Okay, bawang merah, bawang putih, lepas tu serbuk kari. Lepas tu kita gunakan daging kisar. Oh, daging kerbau kisar. Apa-apanya? Saya ingat daging lembu. Patut dia rasa daging dia lain sikit. Okay, sedap lah. Daging kerbau. Okay, ni roti. Kita pakai sandwich roll daripada Gardenia. Kita potong tengah. Lepas tu sapulah. Bantal sikit. Kalau nak. Lepas tu kita letakkan tambah sikit. Ni. Cheese keping. Lepas tu ni kulit popiah. Okay, ni kalau apa ternampak ni, sorry ni. Bekas kita simpan ayam berempah. Nak simpan peti air, tak simpan lagi. Okay. Okay, ni bahan-bahan dia. Jom kita buat sekarang. Inti tengah dulu. Okay, mula-mula kita tuangkan minyak. Okay, ni kita pakai botol daripada kedai Eko. Botol minyak. Okay, kita letakkan minyak. Kita panaskan dulu. Okay, dah panas, kita masukkan bawang. Lepas tu kita masukkan ni serbuk kari daging atau ayam. Kita masukkan dia. Kita tambahkan air. Dah siap inti dia, kita buat. Ini roti dia. Kalau hampa suka buah pelantar, apa boleh pelantar. Kita tak berapa suka sangat. Jadi kita masukkan dia dalam ni. Okay, yang selalu kita beli pakai roti john, yang ni tak pernah pakai lagi. Kalau roti john besar sangat, takut tak habis. Roti ni lah. Kita jatuh sikit. Kita
Sumbat, sumbat, sumbat kena. Yang jatuh tu kita ambilkan, kita letak. Jadi kita dah siap ni. Okay, bapak, kita masukkan ni. Kita ambil cheese. Kita buat sikit je sebab apa ni kecil. Kita potong, kita letak macam tu. Kita ambil kek popcorn ni. Kek popcorn pun dah terpoyok setengah. Okay. Kita lipat. Okay. Lipat. Nak letak kan ni, kita letak ayak. Okay, kita nak ni, nak tutup lipatan ni, kita kena buh ayak. Robi, kalau tak kemas. Kita terkoyok sikit. Okay, dah siap. Okay, walaupun tak berapa nak kemas sangat. Okay. Inilah roti bungkus. Okay. Okay, kita dah siap balut ni. Okay, balut. Lepas tu kita akan goringkan dia. Okay, nanti kita tengok hasil dia. Okay, kita dah siap buat roti. Tadaa! Roti bungkus daging berkari atau daging berempah lah. Okay, lebih kurang yang selalu kita beli dekat pasar malam. Jadi okeylah, time-time kita puasa ni mungkin dia tak jual. Lepas tu PKP pula, lagilah tak ada pasal malam. Okey. Okay, yang boleh try buat kat rumah sebab senang dan mudah sangat. Okey. Ni kita nak makan untuk moreh. Okay, sorry untuk belakang nampak bercamuk. Okey. Tak dah kemas lagi. Okey, ni kita akan potong. Sekejap aku tunjuk agak apa. Potongkan. Okay. Kita potong. Okay, jadi ni. Okay. Okay. Kita kipot toy lah. Okay, cheese dia tu. Bolehlah tarik sebab kita pun sikit je. Okay, tak fokus. Okay, dalam dia daging kari tu. Okay, kita nak rasa tengok. Okay. Okay, kita nak rasa makan tengok. Terus sedap tak? Okay, cheese kita pun sikit je. Okay. Walaupun isi dalam ni taklah sama macam yang makcik buat, tapi memang pasal berempah tu okey lah. Mungkin dia buat rendang, pizza tak lah, pizza berempah je. Okay, dalam dia macam ni. Sedaplah. Macam lebih kurang tak sama macam masih tu buat, tapi okeylah, terubat rindu Fiza nak makan roti bungkus yang dekat pasar malam punya. Jadi Fiza buatlah sendiri sebab ada je bahan kat rumah. Jadi terjadinya roti bungkus daging berempah atau daging kari. Okey. Dan okey, terima kasih kepada hampa kerana menonton video kita. Hampa boleh komen, share, like dan subscribe. Okey. Bye, selamat mencuba dan selamat puasa.
Bye.